Daim mohon kes istihar harta didengar di hadapan hakim lain. Bekas Menteri Keuangan Tun Daim Zainuddin uh, memohon supaya kes gagal mematuhi notis dengan tidak mengistiharkan harta termasuk beberapa kenderaan mewah syarikat dan hartanah yang dihadapinya didengar di hadapan mahkamah stesen lain di sini. Tiba-tiba mendorong raya memaklumkan ketika sebutan kes di hadapan Hakim Azura. Menurut Lau, pihaknya memerlukan masa untuk membalas affidavit. Memandangkan ada permohonan daripada pembelaan untuk memindah proceeding ke mahkamah session lain, saya memohon pandangan ini didengar terlebih dahulu. Saya percaya tidak bantahan daripada pihak pembelaan. Okay. So, dia nak tukar kepada hakim lain di proceeding yang lain. Permohonan semakan daim isteri cabar siasatan SPRM ditolak. Ah, Bekas Menteri Kewangan Daim dan juga keluarganya gagal dalam rayuan untuk mendapatkan kebenaran meneruskan semakan kehakiman terhadap siasatan SPRM terhadap mereka. Panel tiga hakim Mahkamah Rayuan yang dipengerusikan Azizah Nawawi sebulat suara menolak rayuan itu. Dua lagi hakim yang mendengar ialah Hashim Hamzan dan juga Azizul Azmi. Bercakap bagi tihak, tiga pihak-pihak Azizah berkata mereka memutuskan siasatan agensi anti rasuah itu tidak terbuka kepada semakan kehakiman kerana ia mendedahkan proses semua itu kepada pelbagai tindakan undang-undang. Apa yang berlaku tuan-tuan dia ada satu okey tadi satu deklarasi satu lagi siasatan terhadap kes SPRM. Siasatan terhadap kes SPRM itu dikatakan eh dikatakan bahawa uh, ia menyalahi undang-undang bersifat politik dan sebagainya. Jadi pada masa itu Daim, Tun Daim dan juga isterinya telah membuat satu bantahan kepada pihak mahkamah melalui uh, peguam mereka untuk membatalkan siasatan tersebut. Mahkamah telah memutuskan sebagaimana dua hari tiga hari lepas saya baca eh, mahkamah juga telah memutuskan bahawa rayuan rayuan daim untuk tidak meneruskan siasatan itu ditolak kerana itu pertama bidang kuasa SPRM untuk menyiasat apa saja yang kedua dia akan membuka sebarang siasatan kepada keputusan dan juga semakan mahkamah kalaupun tak puas hati maka kena Uh, tunggu uh, apa orang kata, kalau ada dawaan, dia kena buat dawaan lah. Bukannya pada masa ini, uh, apa orang kata, baru kita nak bercerita tentang soal tersebut. Ini masih lagi dalam peringkat sesatan. Sebagai makna, dua hari yang lepas, dua hari, tiga hari yang lepas, saya sebut bahawa uh, orang kata apa, mahkamah rayuan telah pun menolak keputusan mahkamah tinggi membebaskan Muhyiddin Yassin dengan D N D A A discharge amounting to acquittal kerana ada defektif dalam perbicaraan dengan menyatakan bahawa tuduhan terhadap Muhyiddin Yassin itu tidak defektif dan boleh diteruskan jelas dia kata maka Muhyiddin berkemungkinan besar dia akan merayu dan kalau kalah sekali lagi maka beliau akan masuk ke mahkamah untuk meneruskan perbicaraan jana wibawa berkenaan dengan jana wibawa dan juga sewaktu dengannya alright Okay. Now, ada satu dakwaan mengatakan eh, oh PH tidak kempen. Oh dia kata PH tidak kempen. Uh, sorry, PKR tidak kempen kepada calon DAP kali ini kerana marah kepada calon DAP ni. Kan? Tak marah dia kata sebab tak memilih calon Melayu untuk bertanding. Saya ditanya juga soalan tu tadi. Saya kata tak ada isu pun sebenarnya kan uh, tidak pernah ada isu pun berkenaan dengan perkara tersebut eh? di mana dalam hal uh, pilihan, apa, pemilihan calon kita sejak daripada dulu sejak kita bersama dengan DAP kita tak pernah campur tangan dalam hal calon mana-mana parti yang bertanding itu terpulang kepada mereka kita boleh berunding kalau nak tukar calon kita atau tak tukar, tak tukar kerusi tapi bila mereka itu adalah proses internal itu yang pertama yang kedua malam tadi juga saya pergi kepada ceramah uh, uh Pakatan Harapan sorry ceramah PKR Ha, di mana dihadiri oleh uh, YB uh, Datuk Seri Safudin Nasution. Selepas uh, YB Safudin Nasution, saya pergi ke ceramah Barisan Nasional kemudian saya pergi ke ceramah Amanah. So sebenarnya apa yang ceramah di AP je saya tak pergi, tak sempat dah habis dah masa tu kan. So apa yang dikatakan tak tak ada ataupun boykot tu kat mana? PRKKKB Fahmi sangkal dawaan PKR tak bantu kempen calon PH. Okay? Um Ketua penerangan PKR Fahmi Fazil menyangka dawaan setengah pihak kononnya parti itu tidak turun padang membantu kempen calon Pakatan Harapan Pang Soek Tau dalam pilihan yang kecil Beliau juga pengarah komunikasi berkata Jadi pengarah penerangan eh, salah ni Sebaliknya naib, Presiden PKR juga Menteri Besar Selangor dan Sudut Amiruddin adalah antara pemimpin paling kerap turun berkempen membantu calon itu di KKB Dan itu jauh daripada realiti Maka saya difahamkan Amiruddin mengadakan mesyuarat mingguan Kerajaan Selangor di KKB dan saya pun ada di sini katanya Dan saya juga ada hadir ke majlis Orang kata Ha, ceramah patika uh, parti keadilan rakyat malam tadi ha, dan tiap-tiap malam eh, sebelum itu pun ada eh, mungkin secara kecil-kecilan juga besar-besaran dan malam ni pun ada so tak ada timbul sebenarnya isu perkara tersebut saya tanya soalan itu pada Macai Pas lah eh, Potnik kan eh. atau Arman ada juga live dengan saya eh. pukul 3 pagi kita on live dia kata kita, kenapa kamu nak sokong calon kape tu dia kata sedangkan calon lawan dia adalah orang Islam saya tanya masa Tanjung Piai itu kenapa kamu sokong calon kapeh? Sedangkan yang lawan dia adalah orang Islam. Dia jawab apa? Eh? Ini exactly jawapan dia. Itu dulu. Sekarang lain. <laughs> Tonton dah dengar tadi eh. Allah SWT sebut tau dalam Quran ni kata. Uh, bahawa ada eh, kaum kamu kamu adalah kaum mengambil rahib-rahib kamu sebagai Tuhan. Tahu tak apa maksudnya mengambil rahib itu sebagai Tuhan? Kemudian sahabat tanya, kami tak pernah ambil rahib kami sebagai Tuhan, tuan-tuan. Tuh, uh, Rasulullah dia kata. Bukankah rahib kamu mengharamkan apa yang Allah halalkan dan menghalalkan apa yang Allah haramkan? Menghalal apa yang Allah haramkan dan mengharam yang apa Allah, Allah halalkan itu juga adalah syirik. Perbuatan syirik sebenarnya. Tuan-tuan, ini pilihan raya. Betul lah Tuan Ibrahim Tuan Man kata tadi, kita pilih wakil rakyat, bukan pilih wakil imam solat. Kita pilih wakil rakyat, bukan kita pilih mufti. Dalam pilihan raya ini adalah pilihan raya memilih wakil rakyat. Kita bukan hanya nak memilih mufti, nak nak jadi bagi fatwa, nak memilih guru agama. Kita bukannya nak memilih imam solat, bukan? Kita memilih wakil rakyat. Apa ciri-ciri yang perlu ada wakil rakyat? Amanah dan berkemampuan. Itu sebenarnya ciri yang perlu ada pakai pada wakil rakyat. Yang sebenarnya sebenar perlu ada pakai pada wakil rakyat. Sebaliknya, fatwa mereka dia berubah-rubah, tuan-tuan. Kenapa? Itulah fatwa mengikut hawa nafsu. Sebab itu tadi sama juga saya ditanya dalam interview, dia kata, adakah anda masih berpendirian pas patut diharamkan? Saya kata, ya. Saya kata, ya, pas patut diharamkan. Kenapa? Sebab pas menggunakan agama untuk tujuan politik. Ada orang berhujah kat saya, saya kata dalam live, dalam wacana tersebut, dia kata, ada orang berhujah kepada saya. Eh, Islam tak boleh dipisahkan dengan politik. Saya kata, saya setuju. Islam tidak boleh dipisahkan politik. Politik tidak boleh dipisahkan dengan Islam. Tetapi, parti politik tidak boleh uh, mengatakan mereka membawa Islam. Mereka boleh mengikut lunas Islam, tapi mereka tak boleh mendakwa mereka lah Islam. Ha, itu poin saya. Parti politik bukan Islam. Islam adalah agama, adalah Islam. Bukan parti politik. Saya kata pisahkan politik daripada parti politik. Saya bukan kata pisahkan politik itu daripada Islam. Itu beza. Parti politik, dia boleh mengikut tata cara Islam. Iaitu adil, saksama, berhikmah, bla bla bla. Itu of course. Tak ada benda yang menyanggah Islam. Itulah dia Islam. Tetapi dia tak boleh kata Islam itu ada pada kami dan tidak ada pada orang lain. Kenapa? Kenapa? kerana Islam tu hanya satu. Kalau dia Islam habis orang lain jadi apa? Jadi kafir. Sebab Islam ni ber menyentuh soal akidah. Sedangkan parti politik itu bukan akidah. Tiba-tiba dekat sini inilah inilah dia inilah dia kesan dia. Mula-mula dia kata tak ada masalah, ini bukan imam solat. Kita pilih wakil rakyat. Tapi hari ini keluar cerita pula, dia boleh solat ke? Dia boleh bayar zakat ke? Orang yang sama rupa yang sama, pemikiran yang sama, saya rasa tak gila lagi, tapi bercakap dua perkara, orang dua fatwa yang berbeza disebabkan parti satu lagi tak sama dengan dia. Bayangkan kan, bayangkan tiba-tiba katakanlah ini cerita lah. Tahun depan, pas bersama dengan DAP balik, bersama dengan pakatan harapan katalah. Tuan-tuan agak fatwa tu berubah tak? Fatwa itu berubah tak? Jadi kenapa dia berubah tuan-tuan? Ingat tak dulu PAS pernah Tunggu Guru Haji Hadi sendiri pernah mengatakan Bahawa wajib sokong DIP Haram sokong UMNO Tuan-tuan ingat Haram sokong UMNO Wajib sokong DIP Tak lama lagi Kalau tuan-tuan tak ingat Boleh google Jumpa je yeah. Kan Jumpa je ayat tersebut But Why This happen the way it is Itu saya kata tadi Saya kata tuan-tuan Islam dia ada kerangka dia Islam di dalam parti politik kita boleh guna jadi asas untuk memantau yang mana boleh, yang mana tak boleh. Isu dia bila dia ambil Islam tu dan dikata kami bawa Islam ni adalah kami dan kami adalah Islam. Itu yang menjadi masalah. Islam adalah kami dan kami adalah Islam. Kerana apa? Sebab kamu kalau kamu tak join kami, ah maka kamu tak Islam lah. Di situlah lahir Imam dua, eh, ada dua imam semayang tak sah, sembelihan tak halal sembelihan tak tak boleh terima kahwin cerai kubur tak diterima selain lain masjid itu yang jadi macam tu tu itu yang menjadikan perkara itu sedemikian sebenarnya dan selagi mana perkara ini ada benda ini dibiarkan kita akan menghasilkan kita tak akan dapat menentang ekstremisme di dalam negara kita menteri KDN ada kuasa untuk membatalkan PAS dia batalkan PAS tapi PAS boleh jadi parti lain parti orang Islam parti untuk orang-orang Islam ke parti untuk Muslimin ke whatever lah dia nak panggil sahabat sahabat Muslim ikhwan Muslimin ke apa whatever lah ha, dia tak even ikhwan Muslimin pun tak pernah claim dia adalah parti Islam dia adalah perjuangan dia saja bawa perjuangan Islam tak ada Han. so teruskan dia nak dengan parti apa sekalipun nama apa sekalipun tetapi Jangan dia kata kami yang saja yang bawa Islam. Di situlah mula-mula kalau dia, dia yang claim bawa Islam, akhirnya siapa tak bersama dengan mereka, apa jadi tuan-tuan? Kafe, munafik, liberal, fasik. Ha, itu semua keluarlah label tu. Kan? Ha, bila dah kafe mengkafe, dah kafe apa jadi? Eh, dah kafe halal lah darah. Bila dah halal darah, apa jadi? Ha. Di situlah pertemuan-pertemuan itu akan berlaku kan dan tuan-tuan kalau kita fikir secara logik ya tuan-tuan kalau kita fikir secara logik saya pernah tanya saya tanyalah kalau PAS memerintah negara kita tuan-tuan agak apa jadi kan agak-agak boleh maju ke negara kita ni tuan-tuan saya cakap dengan dengan Pak Nik semalam saya kata dia dia betul dia alim dia ulama dalam bidang agama tapi dia bukan ulama dalam bidang politik Dalil saya adalah empat negeri yang diperintah semua ke laut apa negeri yang PAS boleh bangga kan? kan dia kata kami adalah benar kerana kami tak pernah kalah kat Kelantan ialah kamu tak pernah menang Malaysia Adakah menunjukkan kamu salah Malaysia kamu tak pernah menang sebab kami pernah menang tiga itu sebab kamu terbuat atap kamu tak pernah menang pilihan raya pun oh, tak payah bangga sangat kan uh, alright itulah tuan-tuan that's what happened and that's the way it is <laughs> Okeylah, ha, uh, habis kat situ. InsyaAllah. <silence>